Sebelum video ini bermula secara rasmi, saya ingin meminta Anda untuk memeriksa sama ada Anda mengalami beberapa keadaan berikut baru-baru ini. Pertama, adakah Anda sentiasa merasa sangat letih? Keletihan jenis ini tidak hilang walaupun Anda tidur lama. Anda merasa letih selepas melakukan kerja rumah yang ringan dan sentiasa mengantuk pada waktu siang. Kedua, adakah daya ingatan Anda semakin merosot? Anda sering kehilangan barang, masuk ke dalam bilik dan tiba-tiba lupa apa yang Anda mahu lakukan, atau kata-kata sudah di hujung lidah tetapi tidak dapat mengingati apa yang hendak dikatakan. Ketiga, adakah tangan dan kaki Anda kadang-kadang merasa kebas atau seperti dicucuk-cucuk? Keempat, semasa berjalan, adakah Anda merasa tapak kaki Anda ringan, seolah-olah berjalan di atas segumpal kapas yang besar dan tidak stabil? Jika dua atau lebih daripada keadaan ini sangat serupa dengan apa yang Anda rasakan, maka saya sangat mengesyorkan agar Anda menonton video hari ini dengan sabar sehingga habis. Ini karena ia mungkin bukan sekedar tua, tak larat lagi, tetapi badan Anda, terutamanya otak dan sistem saraf Anda yang berharga, sedang menghantar isyarat kecemasan kepada Anda kerana kekurangan nutrien yang sangat penting, vitamin B12. Ramai orang bimbang secara senyap-senyap sama ada mereka telah menghidap demensia kerana simptom-simptom ini dan hidup dalam ketakutan dan kebimbangan. Tetapi sebenarnya, selalunya, kita mungkin hanya selangkah sahaja lagi daripada memiliki minda yang lebih tajam dan cerdas, serta badan yang lebih bertenaga, hanya dengan vitamin kecil ini. Dalam video hari ini, saya akan menerangkan tentang pembunuh kesihatan senyap ini, yaitu kekurangan vitamin B12 dari awal hingga akhir dengan jelas. Apakah itu vitamin B12? Apakah bahaya kekurangannya? Mengapa kita boleh mengalaminya? Dan yang paling penting, bagaimana kita boleh mendapatkannya semula melalui pemakanan harian untuk memulihkan kecergasan otak kita. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar mengambil berat tentang kesehatan diri dan keluarga Anda, sila klik butang langgan, subscribe di bawah, dan aktifkan lonceng notifikasi. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas lebih banyak ilmu kesehatan yang berguna pada masa akan datang. Di sini, di Kesehatan Warga Emas, kami hanya mendedahkan kebenaran kesehatan yang jarang sekali diberitahu secara jujur oleh media arus perdana. Jika Anda suka kandungan yang kami kongsi, sila type 1 di ruangan komen. Ini adalah sokongan paling bermakna untuk kami terus berkarya. Jika Anda juga mengalami masalah kesehatan yang serupa, sila tinggalkan komen di ruangan di bawah, dan saya akan berusaha sedaya upaya untuk menjawab soalan Anda. Baiklah, mari kita kembali ke topik hari ini. Pertama sekali, kita perlu faham apa itu vitamin B12. Vitamin B12, juga dikenali sebagai kobalamin, adalah satu-satunya vitamin yang diperlukan oleh badan kita yang mengandungi unsur logam, yaitu kobalt. Ia adalah sejenis vitamin larut air dan memainkan peranan yang sangat penting dalam sistem saraf, sistem darah, dan juga sintesis bahan genetik kita, DNA. Anda boleh bayangkannya sebagai seorang pekerja, serba boleh di dalam badan kita, ia diperlukan di mana-mana sahaja. Fungsi vitamin B12. Fungsi pertama, melindungi sistem saraf. Otak kita dan rangkaian saraf yang meliputi seluruh badan adalah seperti sebuah lebuh raya maklumat yang sangat canggih, terdiri daripada berbilion-bilion kabel. Setiap jentian saraf kita diseluti oleh lapisan pelindung penebat yang dipanggil sarung mielin. Salah satu fungsi teras vitamin B12 yang tidak boleh diganti adalah untuk menjaga kesehatan sarung mielin ini. Apakah sarung mielin ini? Anda boleh bayangkannya seperti lapisan getah penebat yang tebal dan berwarna-warni di luar wayar elektrik di rumah kita. Jika lapisan ini utuh, arus elektrik, yaitu isyarat saraf kita, boleh dihantar dengan pantas dan tepat pada kelajuan ratusan meter sesaat. Dengan itu, tindak balas kita akan menjadi cepat dan deria kita akan menjadi tajam. Tetapi apabila lapisan penebat ini rosak, menipis, atau bahkan pecah kerana kekurangan B12, ia akan menyebabkan kebocoran elektrik dan litar pintas isyarat. Akibatnya sangat serius dan akan menyebabkan beberapa keadaan berikut. Tangan dan kaki kebas, tindak balas lambat, perasaan paling langsung adalah di hujung anggota badan, terutamanya hujung jari tangan dan kaki.
Terasa seperti ada semut yang merayap dengan rasa mencucuk dan kebas yang tidak hilang. Dalam kes yang teruk semasa berjalan, Anda akan merasa tapak kaki ringan, seolah-olah berjalan di atas segumpal kapas yang besar, langkah menjadi tidak stabil. Ini karena arahan dari otak tidak dapat dihantar dengan langkar ke anggota badan. Daya ingatan merosot, otak adalah pusat arahan bagi seluruh lebuh raya maklumat. Apabila neuron rosak, kecekapan pusat arahan secara semula jadi akan menurun. Sukar untuk menumpukan perhatian, daya ingatan semakin merosot, seringkali lupa apa yang hendak dikatakan, atau melihat wajah yang dikenali tetapi tidak dapat mengingati nama orang itu. Satu kajian dari Sekolah Perubatan University Harvard mendapati bahwa kadar pengecutan isi padu otak pada orang yang kekurangan B12 adalah 2 kali lebih cepat daripada orang biasa. Kekurangan jangka panjang akan meningkatkan risiko penyakit Alzheimer dengan ketara, perubahan emosi, mudah marah, kemurungan. B12 juga memberi kesan mendalam terhadap sintesis bahan kimia di dalam otak kita yang membuatkan kita merasa gembira, tenang, dan bahagia, seperti dopamin dan serotonin. Apabila kekurangannya berlaku, emosi boleh menjadi seperti roller coaster, merasa sedih, cemas, atau mudah marah tanpa sebab, malah mudah naik angin terhadap orang yang paling rapat. Fungsi kedua, jurutera pembinaan darah utama untuk mencegah anemia. Selain melindungi saraf, vitamin B12 juga merupakan jurutera utama di dalam kilang pembinaan darah kita, yaitu sumsum tulang. Ia bertanggung jawab untuk mengarahkan dan menggalakkan pematangan dan pembahagian akhir sel darah merah. Jika jurutera B12 ini tiada, sel darah merah yang dihasilkan oleh sumsum tulang kita akan menjadi produk kacat yang besar, kekok, dan tidak teratur. Dalam istilah perubatan, keadaan ini dipanggil anemia megaloblastik. Simptom tipikal anemia jenis ini adalah muka pucat, bibir pucat, pening, dan seluruh badan lesu. Ini karena sel darah merah yang tidak sihat ini adalah seperti lori kargo usang dengan kapasiti muatan yang kecil. Keupayaan mereka untuk mengangkut oksigen menurun dengan mendadak, menyebabkan semua tisu dan organ di dalam badan kita berada dalam keadaan kekurangan oksigen. Jantung terpaksa bekerja lebih keras untuk mengepam lebih banyak darah bagi menampung kekurangan ini, menyebabkan bebannya meningkat secara drastik. Oleh itu, dengan sedikit aktivitas sahaja seperti berjalan beberapa langkah atau menaiki tangga, kita mudah merasa berdebar-debar dan sesak nafas. Risiko kesehatan akibat kekurangan vitamin B12. Pada peringkat awal kekurangan B12, simptom-simptom badan adalah kabur dan mudah disalah anggap sebagai keadaan sub-kesehatan biasa. Anda boleh periksa sama ada Anda telah menerima peringatan lembut ini. Keletihan berterusan yang tidak dapat dijelaskan, isyarat pertama dan yang paling biasa ini adalah perasaan sentiasa letih. Ia bukan keletihan biasa selepas seharian bekerja, tetapi keletihan yang mendalam di mana Anda masih merasa seperti tidak tidur, walaupun sudah tidur 8 jam, seluruh badan tidak bertenaga dan tidak bersemangat untuk melakukan apa-apa. Keletihan ini selalunya merupakan manifestasi awal fungsi sel darah merah yang menurun akibat kekurangan B12, menyebabkan bekalan oksigen ke tisu badan tidak mencukupi. Penurunan daya ingatan ringan dan tindak balas lambat, Anda mungkin mendapati otak Anda seolah-olah menjadi kurang cerdas. Contohnya, Anda meletakkan cermin mata di atas meja dan sejurus kemudian Anda tidak ingat di mana Anda meletakkannya. Atau semasa berbual dengan keluarga, Anda tiba-tiba lupa apa yang hendak dikatakan di tengah-tengah ayat dan pikiran menjadi kosong. Keadaan otak terputus secara tiba-tiba ini mungkin merupakan manifestasi awal fungsi neuron yang terjejas akibat kekurangan B12. Perubahan pada mulut dan bibir berdalam sangat penting untuk keupayaan pembaikan mukosa di seluruh badan kita. Apabila ia tidak mencukupi, mulut kita akan menjadi yang pertama membantah. Contohnya, Anda mungkin mendapati warna bibir Anda tidak lagi kemerahan, sebaliknya agak pucat. Atau mulut Anda sangat mudah mendapat ulcer yang berulang dan sukar sembuh. Kuku menjadi kusam, pucat, dan rapuh. Kuku menjadi tidak berkilat,
berwarna keputihan, malah terdapat garisan menegak atau bintik-bintik yang tidak normal di atasnya. Teksturnya juga menjadi sangat rapuh dan mudah patah. Ini juga mungkin manifestasi sintesis hemoglobin yang terjejas akibat kekurangan B12. Isyarat-isyarat awal ini nampak tidak berbahaya, tetapi ia seperti lampu amaran yang berkelip-kelip sekali-sekala di papan pemuka kereta. Jika Anda tidak mengendahkannya dan terus memandu, masalah itu mungkin akan berkembang ke peringkat yang lebih serius, menyebabkan badan membunyikan penggera yang lebih nyaring. Jika isyarat awal tidak diberi perhatian, kekurangan B12 akan terus bertambah teruk dan akhirnya menyebabkan kerusakan yang lebih mendalam dan bahkan tidak dapat dipulihkan pada badan kita. Di sini, saya telah merumuskan 4 bahaya utama. Bahaya pertama, kerusakan teruk pada sistem saraf dari tindak balas lambat kepada tidak stabil berjalan. Ini adalah bahaya yang paling tipikal dan paling berbahaya akibat kekurangan B12. Seperti yang kita sebutkan tadi, B12 adalah lapisan penebat di luar saraf. Apabila lapisan ini rosak teruk, sistem saraf kita akan menjadi huru-hara. Dari kebas tangan kaki kepada rasa. Memijak kapas, simptom akan berkembang dari rasa mencucuk ringan pada peringkat awal kepada kebas anggota badan yang berterusan dan degil, malah gegaran yang tidak terkawal. Ramai warga emas akan merasa tapak kaki mereka ringan dan tidak jejak ke tanah semasa berjalan, seolah-olah memijak segumpal kapas tebal, menyebabkan langkah tidak stabil dan sangat mudah jatuh. Ini kerana kerusakan saraf, menjejaskan keseimbangan dan daya propriosepsi kita. Dari pelupa kepada kemerosotan, daya ingatan akan terus merosot dan sukar untuk menumpukan perhatian. Jika keadaan ini berterusan, ia akan mempercepatkan kemerosotan fungsi kognitif otak kita, malah meningkatkan risiko menghidap penyakit demensia. Satu kajian dalam jurnal Alzheimer's Dementia pada tahun 2021 mendapati bahwa warga emas dengan tahap B12 yang rendah mempunyai risiko kemerosotan kognitif 4 kali lebih tinggi daripada mereka yang mempunyai tahap B12 yang normal. Dari perasaan tidak baik kepada kemurungan kebimbangan, B12 terlibat dalam sintesis hormon kegembiraan di dalam otak kita seperti serotonin dan dopamin. Apabila B12 sangat kurang, seseorang mudah terjerumus ke dalam kebimbangan dan kemurungan yang tidak dapat dijelaskan dengan perubahan emosi yang sangat besar, malah menjadi pemarah. Mencetuskan anemia khas dari keletihan kepada debaran jantung. Seperti yang kita sebutkan, B12 adalah jurutera pembinaan darah. Apabila kekurangannya teruk, ia akan menyebabkan anemia megaloblastik. Anemia ini akan menyebabkan badan kita mengalami krisis tenaga yang menyeluruh. Muka pucat, keletihan, kerana keupayaan, darah untuk mengangkut oksigen menurun dengan mendadak, kita akan merasa tidak bermaya sepanjang hari dan cepat letih walaupun melakukan kerja ringan. Pening, sesak nafas. Kerana tisu seluruh badan kekurangan oksigen, jantung kita terpaksa bekerja lebih keras untuk mengepam lebih banyak darah yang sangat membebankan jantung. Oleh itu, dengan hanya berjalan beberapa langkah atau menaiki tangga, kita akan merasa jantung berdegup kencang, berdebar-debar, dan sesak nafas. Bahaya ketiga, risiko penyakit kardiovaskular meningkat secara drastik. B12 juga mempunyai satu lagi fungsi yang sangat penting, yaitu membantu badan kita memetabolismekan bahan yang dipanggil homocysteine. Anda boleh bayangkan homocysteine ini sebagai karat atau sampah di dalam saluran darah kita. Apabila B12 mencukupi, ia dapat membersihkan sampah ini tepat pada masanya. Tetapi jika B12 tidak mencukupi, sampah ini akan terkumpul dalam jumlah yang banyak di dalam darah, terus merosakkan lapisan dalam saluran darah kita, menyebabkan saluran darah mengeras dan hilang keanjalan, sekaligus meningkatkan risiko penyakit jantung dan stroke. Beberapa kajian bahkan menunjukkan bahwa orang dengan tahap homocysteine yang tinggi mempunyai risiko penyakit kardiovaskular 30% lebih tinggi daripada orang biasa. Bahaya keempat, masalah sistem penghadaman. Kekurangan B12 juga akan menjejaskan fungsi penghadaman kita, membentuk satu kitaran ganas. Hilang selera makan, pencernaan tidak. Fungsi gastrosus terjejas. Pencernaan makanan menjadi perlahan, menyebabkan kembung perut dan hilang selera makan. Ulcer mulut, radang lidah. Kerana B12 membantu membaiki mukosa mulut, kekurangannya akan mudah menyebabkan ulcer mulut yang berulang, lidah, bengkak, dan sakit, malah menjejaskan daya rasa kita. Mengapa semakin tua, semakin mudah
kekurangan B12. Ramai orang akan mempunyai soalan ini, saya makan seperti biasa setiap hari. Ayam, itik, ikan, daging pun tidak kurang. Kenapa saya masih kekurangan B12? Kunci kepada masalah ini, seperti yang saya sebutkan tadi, bukanlah masalah tidak cukup makan, tetapi masalah kritikal tidak dapat menyerap yang dihadapi oleh warga emas. Proses penyerapan vitamin B12 adalah yang paling istimewa dan paling kompleks di antara semua vitamin. Anda boleh bayangkannya seperti ini, B12 di dalam daging, telur, dan ikan, yang kita makan adalah seperti harta karun yang terkunci di dalam sebuah peti harta karun protein yang sangat kukuh. Untuk mengambil harta karun di dalamnya, kita memerlukan dua kunci yang dicipta khas. Kunci pertama adalah asid perut kita. Ia bertanggung jawab untuk menghakis dan melarutkan peti harta karun yang kukuh ini, membukanya untuk melepaskan harta karun B12. Kunci kedua adalah protein istimewa yang dirembeskan oleh sel dinding perut kita yang dipanggil faktor intrinsik. Ia seperti seorang penghantar kurier eksklusif yang bermata. Di antara beribu-ribu bahan di dalam perut, ia hanya mengenali B12. Tugasnya adalah untuk menangkap B12 yang telah dilepaskan dengan tepat, mengikatnya dengan erat, dan kemudian seperti seorang pengawal pribadi mengiringi B12 sehingga ke hujung usus kecil kita, di mana ia diserap oleh badan kita. Namun, seiring dengan peningkatan usia, kedua-dua kunci ini sangat mudah mengalami masalah. Kunci pertama, asid perut berkarat. Ini adalah sebab utama. Apabila seseorang semakin tua, fungsi seluruh sistem penghadaman akan merosot secara semula jadi, dan rembesan asid perut pasti akan berkurangan. Tanpa kunci pembuka peti yang kuat ini, sejumlah besar B-zegol akan terus terkunci di dalam peti harta karun melalui usus dan akhirnya dikeluarkan dari badan. Kita langsung tidak berpeluang untuk menggunakannya. Kajian menunjukkan hanya karena pengurangan asid perut, kecekapan penyerapan B12 boleh menurun lebih daripada 50%. Kunci kedua, penghantar kurier faktor intrinsik tidak mencukupi. Sesetengah warga emas, terutamanya mereka yang menghidap gastrik atrofik kronik, keupayaan dinding perut mereka untuk merembeskan protein faktor intrinsik ini akan menurun dengan banyak. Ini seperti, walaupun peti harta karun berjaya dibuka, tetapi tiada kurier yang cukup untuk mengambil barang. B12 masih boleh dilihat tetapi tidak dapat diserap dan akhirnya terbazir. Menurut statistik dari Pertubuhan Kesehatan Sedunia dan American Journal of Clinical Nutrition, kira-kira 20% hingga 30% warga emas yang berumur 60 tahun ke atas mengalami masalah kekurangan atau penyerapan B12 yang lemah. Peratusan ini agak mengejutkan. Selain faktor usia, rakan-rakan yang mengamalkan diet vegetarian jangka panjang, mereka yang pernah menjalani pembedahan gastrik, serta mereka yang mengambil obat gastrik tertentu atau obat diabetes yang biasa digunakan, metformin untuk jangka masa yang lama, juga tergolong dalam kumpulan berisiko tinggi kekurangan B12 dan perlu lebih berwaspada. Baiklah. Setelah bercakap banyak tentang bahaya dan punca kekurangan B12, bahagian yang paling penting telah tiba. Bagaimanakah cara pemakanan kita untuk melindungi otak dan mencegah pelbagai masalah akibat kekurangan B12 supaya kita masih mempunyai minda yang tajam pada usia 89 atau 90 tahun? Jangan risau, caranya lebih mudah daripada yang Anda sangkakan. Saya telah merumuskan 3 strategi pemakanan utama untuk Anda. Anda hanya perlu ingat 3 perkara ini. Strategy 1. Makan makanan yang betul untuk menambah vitamin B12 secara langsung. Strategi pertama kita, dan yang paling asas, adalah dengan memakan makanan yang sememangnya kaya dengan vitamin B12. Di sini Anda perlu ingat satu prinsip yang paling penting. Vitamin B12 pada dasarnya hanya wujud dalam makanan berasaskan haiwan seperti daging, telur, dan produk tenusu. Ia hampir tidak terdapat dalam sayur-sayuran dan buah-buahan yang biasa kita makan. Jadi, rakan-rakan, janganlah sama sekali tidak makan sumber haiwan hanya karena takutkan 3 serangkai. Kuncinya adalah untuk makan dengan betul dan bijak. Jadi, makanan apakah yang pakar dalam menambah B12? Tempat pertama,
Dan yang paling efisien adalah organ haiwan, seperti hati lembu atau hati ayam. Kandungan B12-nya sangat tinggi, seperti nutrien pekat. Kita tidak perlu makan setiap hari. Disarankan untuk makan sekali seminggu, setiap kali sepotong kecil, kira-kira 30 mg, sudah memadai. Tempat kedua adalah telur dan produk tenusu yang kita boleh dapati setiap hari. Kedua-dua ini sangat mudah didapati dan merupakan pembantu yang baik untuk menambah B12 setiap hari. Di sini perlu ditekankan bahwa harta karun B12 dalam telur terutamanya tersembunyi di dalam kuning telur. Jadi jangan lagi hanya makan putih telur dan buang kuningnya. Makan sebiji telur rebus atau telur kukus yang lengkap setiap hari adalah tabiat yang sangat baik. Tempat ketiga adalah daging merah dan ikan, seperti daging lembu tanpa lemak, daging kambing, atau ikan laut dalam seperti salmon dan tuna. Selain kaya dengan B12, ia juga mengandungi zat besi, zinc, dan omega-3 yang sangat penting untuk badan kita. Strategi 2. Gabungan bijak untuk menjadikan B12 bekerja lebih efisien. Makan makanan yang mengandungi B12 adalah langkah pertama. Langkah kedua adalah dengan makan beberapa rakan baik yang boleh membantu B12 bekerja dengan lebih baik dan menggandakan kesannya. Walaupun rakan-rakan baik ini sendiri tidak mengandungi B12, mereka dapat membantu B12. Terdapat 3 ahli penting dalam pasukan rakan baik ini. Rakan baik pertama, sayuran hijau gelap seperti bayam, kailan, dan brokoli. Tugas mereka adalah untuk membantu B12 membersihkan bahan jahat yang dipanggil homocysteine di dalam saluran darah kita. Apabila bahan jahat ini berkurangan, saluran darah otak kita akan menjadi lebih lancar dan risiko stroke serta demensia akan menjadi lebih rendah. Rakan baik kedua, produk soya, seperti tauhu dan susu soya. Mereka kaya dengan nutrien yang dipanggil lecithin. Nutrien ini adalah bahan penting yang membantu sel-sel otak kita berkomunikasi dan menghantar maklumat antara satu sama lain. Apabila komunikasi antara sel-sel otak langkar, daya ingatan kita secara semula jadi akan menjadi lebih baik. Rakan baik ketiga, ikan laut dalam. Ia sangat istimewa, ia adalah sumber B12 dan juga rakan baik B12. Ia kaya dengan sejenis lemak baik yang dipanggil DHA. DHA ini adalah bahan binaan yang paling penting untuk membentuk otak kita sendiri. Makan lebih banyak ikan laut dalam adalah seperti menambah batu bata pada otak kita, menjadikannya lebih kukuh dan tahan lama. Lihat, dengan menggabungkan rakan-rakan baik ini dengan B12, kononnya membuat sup ikan bayam atau daging lembu tumis brokoli, ia adalah hidangan makanan otak yang sangat sempurna. Strategi 3, jaga kesehatan usus untuk memastikan nutrien yang dimakan tidak terbazir. Baiklah, sekarang kita sudah tahu apa yang perlu dimakan. Tetapi masih ada satu masalah yang paling asas. Berapa banyak nutrien baik yang kita makan dapat diserap oleh badan? Ini bergantung pada kesehatan usus kita. Anda boleh bayangkan usus kita sebagai akar sebatang pokok besar. Jika akarnya tidak sehat dan reput, tidak kira berapa banyak air atau baja terbaik yang Anda berikan, pokok itu tidak akan dapat menyerapnya dan akhirnya akan layu. Badan kita juga begitu. Usus adalah akar kita untuk menyerap semua nutrien. Punca utama kekurangan B12 bagi ramai warga emas adalah karena fungsi akar usus ini telah merosot, keupayaan penyerapannya menurun dengan banyak, menyebabkan nutrien yang dimakan terbazir begitu sahaja. Jadi, bagaimana untuk menjadikan akar kita sehat dan kuat semula? Kuncinya adalah dengan menambah sejumlah besar bakteria baik, yaitu probiotik, ke dalam usus. Cara paling mudah adalah dengan makan lebih banyak makanan yang ditapai. Pilihan utama adalah yogurt asli, tanpa gula. Anda boleh memakannya sebagai sebahagian daripada sarapan atau sebagai snack selepas makan. Ia seperti menghantar sekumpulan pekebun kecil yang rajin ke usus Anda setiap hari untuk membantu menggemburkan tanah dan membaja. Selain itu, kimchi pilih yang rendah garam, natto dan tauco tradisional juga merupakan sumber probiotik yang sangat baik. Dengan menjaga kesehatan usus kita, kita seolah-olah telah meratakan jalan untuk penyerapan B12 dan semua nutrien lain, memastikan setiap nutrien yang kita makan dapat digunakan sepenuhnya oleh badan kita. 4 petua kecil untuk meningkatkan lagi kadar penyerapan B12.
Selain memilih makanan yang betul, kita juga boleh menggunakan beberapa petua yang sangat mudah untuk meningkatkan lagi kadar penyerapan B12 yang berharga ini. Gunakan bantuan vitamin C. Vitamin C boleh membantu B12 digunakan dengan lebih baik oleh badan kita. Contohnya, semasa makan daging lembu atau ikan yang kaya dengan B12. Makan sekali sayur-sayuran yang kaya dengan vitamin C, seperti lada benggala atau brokoli, atau makan buah kiwi atau oren selepas makan. Gabungan kecil ini boleh meningkatkan kadar penyerapan B12 sebanyak 20% hingga 30%. Minum teh pekat dan kopi 1 jam selepas makan ramai rakan. Kita suka minum secawan teh sejurus selepas makan untuk menghilangkan mual. Tetapi tanin di dalam teh dan kopi akan bertindak seperti perompak, menangkap B12 dan menghalang penyerapannya. Oleh itu, disarankan agar Anda minum teh dan kopi 1 jam selepas makan. Ambil suplemen probiotik secara sadar. Seperti yang kita sebutkan, usus yang sehat adalah asas untuk penyerapan yang efisien. Selain makan makanan yang ditapai, Anda juga boleh memilih suplemen probiotik yang sesuai untuk Anda di bawah nasihat dokter. Apa yang perlu dilakukan jika asid perut tidak mencukupi? Bagi warga EMAS yang merasa keupayaan penghadaman mereka agak lemah, boleh minum segelas kecil air suam kira-kira setengah jam sebelum makan dengan beberapa titis jus lemon segar di dalamnya. Ini dapat merangsang rembesan asid perut secara lembut dan membantu penghadaman. Ia seperti membuka pintu lebih awal sebelum tetamu istimewa B12 tiba. Di sini, kita telah selesai berkongsi semua kandungan tentang vitamin B12. Mari kita imbas kembali dan merumuskan kandungan hari ini. Kita telah memahami apa itu B12, peranannya terhadap kesehatan, bahaya kekurangannya, dan mengapa warga EMAS lebih mudah mengalaminya. Yang paling penting, kita juga telah berkongsi 3 strategi pemakanan utama untuk melindungi otak dan menambah B12. Saya berharap Anda semua dapat mengingati bahwa apa yang kita kongsikan hari ini bukan sekadar cara makan, tetapi bagaimana untuk mengawal kualiti hidup kita di usia senja. Minda yang tajam dan badan yang bertenaga adalah aset terbesar kita untuk menikmati hidup dengan bebas, menemani keluarga, dan meneroka dunia. Sudah tentu, mengubah tabiat pemakanan memerlukan kesabaran. Anda tidak perlu membuat perubahan drastik mulai esok. Mulakan dengan 1 tindakan kecil. Mungkin esok pagi Anda menambah sebiji telur rebus yang lengkap untuk sarapan. Mungkin hujung minggu ini Anda memasak hidangan ikan kukus yang lazat untuk keluarga. Setiap tindakan kecil yang baik untuk diri sendiri adalah simpanan aset paling berharga untuk kesehatan masa depan. Percayalah, bagaimana Anda melayan badan Anda pasti akan membalasnya dengan keadaan yang terbaik. Jika Anda rasa video ini bermanfaat, sila berikan suka, like untuk menyokong dan kongsikannya kepada warga EMAS yang memerlukan. Jika Anda ingin terus menerima lebih banyak nasihat kesehatan yang saintifik, rasional, dan praktikal, pastikan Anda melanggan saluran ini. Anda juga dialu-alukan untuk berkongsi percobaan dan perubahan Anda di ruangan komen. Setiap perkongsian Anda mungkin dapat menyalakan harapan rakan yang lain. Kita jumpa lagi di video akan datang.